بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi أَمَّا istanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du Yang dihormati Al-Fadhi Tuan Imam Pengurusi Ahli Yang Terkuasa Masjid Al-Fa'izin Yang dimuliakan Ustaz Tajul Arus, Laku Timbalan Mufti Muslimin dan muslimat para jemaah sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Kerana pada pagi ini 20 Mei 2023 Kita dapat berkumpul di Masjid Al-Arifin Masjid Al-Arifin Dalam program Subuh Memahami Al-Quran Al-Quran kita khaskan pada waktu lepas subuh ni untuk tadabur Al-Quran ayat yang kita pilih pada pagi ni iaitulah ayat 82 surah Al-Kahfi tuan-tuan yang ada ayat tu ambil satu je ya? kita tak baca tak baca banyak ayat tajuk dia nya wakana abuhuma salihah Bapak kepada dua anak yatim ini soleh mana hasil daripada solehnya ayah ataupun datuk kesan dia kepada anak-anak cucu dia kesan dia kepada dua kepada anak cucu dia yang kita nampak sebagaimana yang disebut oleh Allah Azza wa Jalla dalam surah Al-Kahfi dalam ayat yang mulia ini kita kata Alhamdulillah maka para jemaah sekalian ada sebuah buku yang saya baca tajuk dia Hakadha Ashu Ma'al Quran demikianlah orang-orang soleh mereka ini hidup dengan Al-Quran kisah dia ni ada seorang bapa dia duduk memikir aku ni kalau mati anak-anak aku siapa yang nak ambil peduli, siapa nak ambil tanggungjawab, siapa yang macam-macam dia punya fikir. Kemudian usaha-usaha yang zahir ni sudah dibuat. Takafu sudah beli. Wasiat sudah ada. Tapi ada cukup setakat itu saja? Setakat kita dapat anak kita sediakan prasarana, sediakan projek-projek harta, yang lain tu macam mana? Jadi dia kata fakir tu aku duk mikir kalau aku mati siapa jaga anak aku, anak aku kecil. Dan dalam suasana dunia yang begini banyak ancaman daripada bermacam-macam dia punya godaan. Kemudian pada suatu pagi Jumaat aku baca surah Al-Kahfi seperti yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam hari Jumaat hari kita baca Al-Kahfi. Mudah-mudahan para jemaah sekalian kita sudah baca selain daripada waktu solat subuh imam baca surah as-sajadah imam baca surah al-a'la al-insan kita juga baca surah al-kahfi dan kita tadabbur al-kahfi. Jadi cerita sahabat ni bila dia baca sampai kepada ayat 82 ni tengok dalam surah al-kahfi terbanyak pengajaran. Pengajaran tentang Orang yang sombong Orang yang cintakan dunia Tentang penguasa yang hebat Seperti Zulkurnain Tentang penuntut ilmu yang tawadak Iaitulah pengembaraan Nabi Musa Dengan Khidir Sampai kepada ayat 82 Tuan-tuan baca ayat ini Wa amal jidaru Fakana li ghulamaini Yatimaini fil madinah وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَّهُمَا وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا فَأَرَادَ رَبُّكَ أَن يَبْلُغَا أَشُدَّهُمَا وَيَسْتَخْرِجَا كَنزَهُمَا رَحْمَةً مِّن رَّبِّكَ وَمَا فَعَلْتُهُ عَن أَمْرِي zalika ta'wilu ma lam tasṭi' 'alayhi ṣabran jadi dia kata bila aku baca ayat ni Allah Taala sebut dia hantar mari dua orang soleh iaitu Nabi Musa dengan Khidir Nabi Musa nabi rasul Khidir adalah khilah di kalangan ulama ada sebagai kata nabi sebagai kata sebagai kata rajul soleh kita tidak masuk dalam perbincangan itu Yang kita naknya Allah hantar mari dua soleh Dua orang soleh Semata-mata nak pergi baiki tembok dinding yang nak untuh Kepunyaan dua anak yatim yang bukan duduk di kampung tu Bila Madinah tu duduk di bandar Maka dia kata bila aku baca di sini Sebab dia nya Punca dia nya kenapa sampai dua Salih ini datang. Allah Taala sebut wa kana abuhuma salihah. Kerana ayah pada budak ini soleh. Kita cari lagi siapa ke ayah dia? Panjanglah. Kalau kita buka lagi tak tafsir itu siapa ayah dia? Panjang pula hikayat dia kata wa kana abuhuma salihah, ayah dia ni soleh. Kata Sa'id bin Jubair daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, Dua orang ini, dua orang anak yatim ini dijaga harta dia untuk kenapa? Apa kehebatannya? Bisa Bi kerana solehnya, waraknya, takwanya ayah pada dua budak ni. Wa lam Allah tak sebut apa dia yang soleh tu. Kuat solat ke, kuat puasa ke kuat zikir ke dia tidak sebut yang pentingnya wakana abuhum asaliha maka ahli tafsir dia kata kita tak payah cari panjang-panjang tak payah cari banyak cerita bila sebut salih bermakna terbayanglah dalam kepala kita orang ni orang baik sudah pastinya orang beriman kepada Allah Azza wa Jalla maka didatangi dibawa dua orang salih untuk menjaga harta cucu dia kata di dalam riwayat Ibn Abbas ni kata kana wa kana abuhuma dia tu al, al abu sabeh tu dia yang ketujuh maknanya tu ayah dia tujuh turun kesolehan dia tu rahmat dia tu turun kepada cucu dia sampai kepada cucu lapis yang ketujuh kita kata masya-Allah itulah dan banyak lagilah al-Baghawi dan lain-lain ulama tafsir mengatakan Al-Abu Sabih bapak yang ketujuh turun kepada anak mana anak cucu dengan sebab kesalihannya jadi sahabat ni kata aku tak ada tak ada lah bila aku tarabur ayat ini bila kita sayang kepada anak cucu, apa kita buat? anak tinggal harta tinggal itu naluri jasa lah ayah kita ni sehingga dalam hadis Nabi SAW ada Nabi menyebutkan bahawa manusia ni dengan sebab anak majbalah mabkhalah dengan sebab anak manusia jadi bakhil jadi penakut bakhil kenapa tak sedekah tu kenapa tak derma tu ai hey. ingat nak tinggalkan anak harta ni ingat nak tinggal cucu akhir sekali semua harta kita jadi milik orang sebagaimana dalam hadis baginda nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya sahabat dia tanya, wahai para sahabat, siapa di kalangan kamu harta orang lebih dia sayang daripada harta sendiri? Menarik soalan dia. Siapa di kalangan kita harta orang lebih dia sayang daripada harta dia? Agak-agaknya kalau saya tanya tuan-tuan dan puan-puan di masjid kita ni, Masjid Al Arifin, Allahumma ja'alna minal arifin billah. Semoga Allah jadikan kita ni orang yang kenal Allah Azza wa Jalla Agak-agaknya siapa di kalangan kita harta orang lebih kita sayang daripada harta kita? Ada siapa nak jawab? Tak ada? Lak. Kau ada? Sahabat Nabi kata, "La had." Tak ada ya Rasulullah. Semua semua kita sayang harta kita. Ah, Nabi kata betul. Jawapan tu biar betul. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beritahu bahawa harta kamu, apa yang kamu makan, apa yang kamu pakai, apa yang kamu sedekah, puasa, mewasiwa zalik, yang lain itu hanya orang. Jadi karena anak, karena cucu kita jadi bakhil. Sebab apa bakhil? Sebab harta kita tak menjadi milik kita. Kita nak sedekah pun takut. Sebab takut anak cucu tak cukup makan. Itulah dia panggil satu kerugian. Kalau kita tidak seimbangkan di antara hak kita dengan hak orang lain, hak kita. Yang kita dah guna itu menjadi hak kita Alhamdulillah Hak kita apa yang telah kita pakai Yang kita makan itu hak. Tapi hak kita yang kita sedekah itu menjadi hak kita Yang kedua dikatakan bahawa Dengan sebab anak cucu Ayah ibu jadi penakut Eh mana boleh ustaz Sebab ada anak cucu lah kita berani nah, Saya ni bukan main-main Sepuluh anak laki-laki pula tu Dua ayah perempuan contohnya hero kita. Kalau orang Kelata kata gedebe kita ni, nah, tahu gedebe dia. Gedebe ni makna hero lah Maknanya boleh kita siapa nak mari kacau kita kita boleh lawan. Lah. Penakut bukan bertumbuk. Bukan nak ajak bertinju. Penakut kita apabila anak tak solat pun tak berani nak tegur. Anak tak tutup aurat yang perempuan pun tak berani nak tegur itu tandanya penakut saya baca untuk anak je hari ni untuk isteri kita jangan kacau lagi kalau kalau buka yang tu panjang pula hikayat dia ha. baik maknanya bapak ni dia akan jadi bakhil dia akan jadi penakut dengan sebab anak-anak dan cucu-cucu dia jadi kita insyaAllah mudah-mudahan Allah, mudah Allah Ta'ala jadikan anak cucu kita qurratu ayun menjadi penyejuk mata hati kita di dunia menjadi penyebab untuk bertambahnya meningkatnya derajat kita di akhirat dengan sebab kita tinggalkan keluarga zuriat yang soleh yang salihah yang sentiasa berdoa sentiasa bermunajat kepada Allah azza wajalla cuma hari ini para jemaah sekalian saya tak tahu suasana di sini tapi ada setengah tempat bila mari dekat dengan Ramadan sudah diedarkan borang-borang borang-borang mengirim pahala membebaskan ibu bapa daripada api neraka. Ha. Kalau tak sampai sini jangan bagi sampai. Kalau dah sampai, bincang baik-baik macam mana jangan bagi. Jangan bagi dia merebok Tersebar. Dia, dia bagi di masjid-masjid. Isi borang adalah dia punya rate harga dia. Ha kalau nak khatam Quran di Mekah berapa pula bayaran, kita pun tak nak kempen benda tu saya kata saudara anak-anak kita semua anak-anak ni. Lah ni baru jadi ayahnya dah, baru jadi datuk. Kalau kita betul-betul sayang kepada ibu bapa, kenapa nak swastakan doa-doa tu? Perlu ke diswastakan? Mentanglah zaman kita ni syarikat swasta banyak. Semua benda nak diswastakan, kita kata lah. Sayang kita kepada ibu bapa. Domir kita dengan ibu mak ayah Mari daripada lubuk hati Kalau sayang kita yang berdoa Bukan suruh orang swasta doa Orang swasta doa Dia tengok juga borang berapa tu ah ha, Borang RM50 ya. Lain macam dia Berapa ustaz aji tu bayar berapa tadi RM500 Tinggi sikit dia punya darjah Itu kita kata Itulah Dalam masalah doa Dalam masalah perkara gaib Kita tak boleh masuk reka-reka sendiri Biar kita duduk dalam suasana yang baik suasana yang boleh memberikan kepada kita pulangan yang yang benar sebagai yang disebut oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu di antara kepentingan sebelah pihak. Maknanya kita nak anak kita soleh. Jadi bagaimana bagaimana bila kita nak anak soleh, maka dalam ayat ini mengatakan Ibnu Abbas kata hufiza wa kana abuhuma salihah dijaga dua harta anak yatim ini dengan sebab ayah dia atau datuk dia soleh. Qala al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu taala dia kata fa fihi dalam ayat ini, ayat 82 yang kita baca ni, maya dulu menunjukkan bahawa Allah taala yahfudus salih. Allah taala akan jaga orang yang soleh dalam diri dia sendiri, kita sendiri Allah jaga dan juga dijaga diturun kepada keturunan dia dengan sebab kesolehan datuk dia kata Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala Ibn Kathir ketika menafsirkan ayat ini mengatakan bahawa ayat ini, ayat 82 Al-Kahfi ini menjadi dalil Allah Ta'ala akan jaga zuriat kita dengan sebab kita baik Tashman merangkumi keberkat dalam ibadat kita di dunia dan juga di akhirat Berkat kita akan dapat syafaat Pertolongan Daripada bapak yang soleh Kepada anak-anaknya Ataupun Berkat anak yang soleh Untuk ibu bapak Di akhirat esok Ini semua terdapat dalam Al-Quran Dan terdapat dalam sunnah Nabi Sallallahu alaihi wasallam Seperti yang saya sebut tadi Di akhirat esok Seorang pakcik ini masuk dalam syurga Allahumma ja'alna min ahliha ya Allah jadikan kami orang-orang yang kami sayangi di kalangan ahli syurga yang engkau redai ya rabbal alamin Pak Cik ni bila masuk dalam syurga tiba-tiba darjat dia tinggi dia pun tak sangka dia kata ya aku ni biasa-biasa je nah, pergi masjid pun tak banyak ibadat sekadar masuk masjid sunat qabliyah tu tak tinggal tak banyak pun banyak adalah juga Taklah kata tak ada langsung. Solat qabliyah ada yang solat yang ada ba'diyah, zuhur, maghrib insya tidak ditinggalkan. Kalau masuk awal ke masjid, tahiyatul masjid, mana puasa sunat ada. Tapi dia kata level dia duduk dia tinggi darjat. Nak mari mana dia kata? Dari mana datangnya kelebihan ini? Jadi dia dia tanya, dia tanya malaikat yang jaga dia min aina hazi ad-darajah dari mana darjatnya aku dapat daripada mana darjat yang tinggi Allahu akbar bahagia pak cik ni malaikat bagi tahu bistighfari waladika laka dengan sebab istighfar anakmu setiap kali pagi petang siang malam bila dia berdoa rabbighfirli wali, wali daya cuba ikut tuan-tuan rabbighfirli Wali walidaya Kata lagi Rabi'u Firli Wali walidaya Ingat dah? cuba kata? Alhamdulillah Doa ingat dah? Hak tak ingatnya kadang-kadang? Hak tak ingat? Nak doa ya? Semalam berapa kali kita baca doa ni Kepada mak ayah kita Oh dia kata ustaz jangan tanya kita ni dalam ibadat tak boleh bagi tahu takut riya. Nah, jadi kita kata kalau takut riak jangan bagi tahu. Yang saya bimbang takut tak ada itu ya. Nah, kalau takut riak jangan bagi tahu, yang kita bimbangnya takut tak ada. Kena set dalam dalam kepala kita. Ini bahasa ahli motivasi ni. Dia kata segala benda ni kena ada perancangan. Mana kalau kita tok dalam kepala kita, aku mesti paling kurang lima kali sehari doa ni dibaca Rabbighfirli waliwalidayya. Kita kata alhamdulillah setengah orang ni dia menyalahkan imam dia kata masalahnya ustaz tempat lain lepas solat imam baca doa tempat kami imam tak baca doa kita pun tak baca juga siapa cakap macam tu kita dengan imam dalam solatul jamaah bila dia bagi salam habislah cerita sebab itulah lepas bagi salam imam kena berpaling ke belakang tengok tanya khabar jemaah solat tadi okey macam gitulah dia tak tanya-tanya okey ini tak payah tidak perlu macam tu mana dia berpaling itu sebab apa sebab nak tanya kalau ada kesilapan yang perlu sujud sawi contohnya dimaklumkan kalau tak ada tak adalah masing-masing bawa diri kita berzikir dia zikir alhamdulillah dan kita berdoa kalau kita mengharapkan orang doa setiap orang ada format doa dia sendiri orang ni doa dia macam ni orang ni doa macam ni kita ada format doa yang kita nak minta tak setiap orang ada hak dia ada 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 perkara yang kita nak minta jadi orang ni nak minta keluarga dia sakit nak minta sembuh yang ni nak pergi minta kerja minta diluluskan yang ni minta maknanya setiap kita tu ada hak ada perancangan ada permohonan yang kita nak kita kata Alhamdulillah para jemaah sekalian di antara perkara yang anda perhatikan apabila kita berjalan di masjid-masjid tempat kita macam-macam trend yang ada ada zikir yang kuat ada zikir yang tak kuat ada baca zikir yang ikut hak Nabi ajar ada yang tak ikut hak Nabi kita ajar mudah simple lepas salat kita istighfar astagfirullah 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 apa yang susahnya Dah lebih kurang dalam sakat yang saya senarai itu daripada hadis Nabi SAW dan juga dalam kitab fiqah mazhab syafi'i sendiri pun dia panggil fiqh al al apa ni mughni muhtaj menyenaraikan lebih kurang 10 bacaan kalau kita hafal semua alhamdulillah imam baca kita pun tahu di mana tak baca kita baca kita kata itu nikmat dan kita berdoa masing-masing berdoa apa yang kita nak kita kata sebenarnya tidak tidak salah kepada keadaan tapi salah kita bila tidak membuat persiapan jadi kita alhamdulillah jadi para ulama salafus salih bila baca ayat ini mereka berusaha untuk melakukan ketaatan untuk apa supaya dapat nikmat ayat ini wa kana abu huma salihah Seorang tokoh ulama masyhur nama dia Said Ibnul Musayyib rahimahullahu taala Said bin Musayyib ni dia panggil ketua ulama Madinah pada zaman dia ketua ulama Madinah pada zaman dia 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 kata dia bagi tahu kepada anak dia nasihat kepada anak dia dia kata ya bunai wahai anakku la azidanna fi salati min ajli Allah aku akan banyakkan solat sunat aku aku akan panjangkan bacaan aku aku akan perbanyakkan ibadah aku ni untuk apa Karena nak suruh Allah Ta'ala jaga kamu Maka aku jaga hak aku Aku jaga hak Allah Sebagian dalam hadis Nabi SAW Nabi SAW katakan Ihfazillah Ihfaz Mu jaga hak Allah Allah jaga kamu Sekarang ni aku jaga hak Allah untuk diri aku Mudah-mudahan Raja Aku mengharapkan Allah Ta'ala akan jaga kamu Dengan sebab Aku ni jaga hak Allah dia pun baca ayat ini wa kana abuhuma salihah ayah kepada budak dua orang anak yatim dua orang itu saleh. Jadi kita hari ini para jemaah sekalian jangan bimbang. Insya-Allah apabila kita ni baik Allah Taala akan jaga keturunan kita anak cucu kita sebagaimana kata Sayyidina Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu wa radhiyallahu Umar bin Abdul Aziz ini terkena dengan nama Al khalifatul Zahid. Khalifah yang zuhud. Pelik juga. Kita dengar cerita Umar sikit sebab ada kaitan dengan kita. Umar bin Abdul Aziz waktu dia muda mewah. Hebat. Orang okay, apa comel. Nampak penampilan baik, mewah sikit dia. Lama-lama dia kata akhirnya dia jadi gubernur di Madinah pada zaman pemerintahan Al Walid. Zaman Umar bin Abdul Aziz lah diruntuhkan hujurat rumah bilik-bilik isteri Nabi itu diruntuh masuk dalam masjid. Jadi peristiwa runtuhnya beberapa tempat sejarah di Madinah ni berlaku di zaman Umar bin Abdul Aziz kerana pembesaran masjid Nabi dan juga kerana beberapa kerana lain itu kita cerita di di Madinah nanti. Kemudian lama dia pun masih lagi mewah. Sehingga dia naik jadi khalifah, pom bertukar watak, dia jadi zuhud. Orang pun terkejut, orang ingat lagi hebat dia ni, Umar ni. Bila dia jadi khalifah, semua benda di tangan dia, bajet-bajet negara di tangan dia, projek-projek semua dekat dia belaka, tiba-tiba dia pula tukar jadi khalifah yang zahid. Rahimahullahu <Sing> taala wa radhi anhu, Orang kita tanya Dia kata Syekh Khalifah Kenapa bertukar watak Dulu memang sekarang ni bila jadi Khalifah Kamu turun balik Zuhud Dia kata nafsu ni ha, Dengar cerita nafsu Dia kata nafsu ni dia nak Nak naik naik Waktu aku budak dulu aku fikir oh, Aku ni kalau boleh menantu Khalifah hebat Dapat kalau aku boleh jadi apa ni jadi amir jadi gubernur jadi pembantu khalifah dapat jadi nak naik lagi bila aku jadi khalifah apa lagi jawatan yang tinggi dalam dunia ni tak ada lagi jawatan ketika itu dia panggil an-nafsu tawaqah nafsu kita ni merindui perkara yang lebih tinggi daripada khalifah iaitulah rindu kepada Allah azza wajalla ketika itu dia tinggalkan kemewahan dunia dia bertukar menjadi al-khalifatu zahid khalifah yang zuhud rahimahullah ta'ala sehingga kan bila dia nak mati anak-anak kecil-kecil anak, -anak, kecil -kecil, anak khalifah dia dia pemerintah dia sekejap tapi Allah ta'ala beri berkat dalam pemerintahan dia sampai peringkat tak ada orang keluar tak ada orang nak terima zakat dah masa tu mana ramai orang orangnya orang, orang, yang, orang yang sudah jadi head. senang tengok ni bila khalifah sendiri itu bertukar pemimpin itu bertukar menjadi zuhud Rakyat pun Allah Ta'ala buka pintu-pintu rezeki yang luas itu dia panggil kesan yang sangat mustahak dalam dunia kehidupan. Jadi bila nak mati anak dia kecil-kecil orang pergi tanya ya saya Khalifah Umar ma taraktali auladi. Mu tinggal apa kepada anakmu? Mu tinggal apa? Mu Khalifah. Ada harta sana, ada rumah sewa, ada kebun, ada dia ada termenung, dia fikir, hmm. Aku tak tinggal apa kepada anak aku. Subhanallah. Terlupa dia berkali-kali sebab zuhud dia ni menyebabkan dia lupa nak tinggalkan harta. Kita tak boleh nak sedekah sebab nak tinggalkan harta kepada anak. Umar nak sedekah sampai terlupa nak tinggalkan harta kepada anak. Ah ha, terbalik. Jadi dia kata tak apalah. Kalau aku tinggalkan anak-anak aku, mereka ni orang salih. wallahu yatawalla salihin, Allah jaga orang salih wa in kanu ghaira zalik kalau mereka tidak soleh aku tak tinggalkan bekalan untuk mereka berfoya-foya untuk mereka lara di atas dunia kemudian dia mati dalam keadaan itu kata di ahli sejarah lepas daripada Umar meninggal anak-anak khalifah lain ayah dia tinggal dengan harta beratus dinar ribu dinar tapi bertukar watak anak orang lain yang ditinggal harta banyak hilang habis akhirnya menjadi peminta sedekah anak saya Nu'man bin Abdul Aziz yang tidak ditinggalkan harta tapi dia tinggal wa kana abuhu salihah dia tinggal akhirnya anak dia yang menjadi pengelola pembayar zakat itulah ketentuan Allah azza wa jalla kata Umar ma min mu'mini yamut tidak ada mana-mana orang beriman yang mati illa hafizahullah fi'atihi Allah taala akan jaga anak dia Allah Taala akan jaza cucu-cicit dia dengan sebab dia seorang yang soleh. Jadi para jemaah sekalian, kata Syekh Muhammad Ibnul Munkidir, ya ngene, Muhammad Ibnul Munkadir Nama tokoh-tokoh ulama salafus soleh ni kita baca supaya kita boleh dengar cerita mereka bagaimana keadaan hidup mereka dengan keluarga. Kata Syekh Muhammad, "Inna Allah Azza wa Jalla" Allah subhanahu wa ta'ala akan jaga akan jaga keturunan kita dengan sebab ayah dia, datuk dia menjadi orang soleh. Allahu Akbar jadi siapa yang nak suruh Allah jaga anak cucu dia dia lah kena jadi orang soleh. kalau kita tidak jaga bermakna kita telah menyelunaikan, tidak menunaikan tanggungjawab tidak tidak menunaikan tanggungjawab sebab kita bimbang takut nanti semua benda tak jadi kita marah orang. Eh aku tinggal itu okey je. Tak, sekarang ini tidak. Kita mengatakan jangan bukan semua perkara yang kita boleh boleh apa ni, boleh fikir ada benda yang lebih daripada daripada apa yang kita nak. Maka para jemaah sekalian, itu di antara kisah-kisah ataupun hikayat-hikayat yang boleh kita ceritakan supaya kita semua para jemaah sekalian tidak mikir panjang, tidak takut untuk tinggalkan keturunan kita zuriat kita, takut mereka fakir, takut mereka miskin sampai mereka kita yang jadi orang miskin. Kita jadi orang miskin, bila jadi orang miskin, apabila tak ada tak ada bekalan kita nak bawa ke akhirat selain daripada apa yang kita ada sekarang. Saya selalu guna istilah ahli-ahli nasihat. Dia kata para jemaah sekalian, kita ni kena buat persiapan untuk pergi ke akhirat dalam kubur sebab dia kata kai kapan tak ada poket nah, sedap juga ni nah, dia kata kai kapan tak ada poket bila kai pakat kai kapan tak ada poket maknanya kita nak buat duit tak boleh kita nak buat bekalan tak boleh jadi bekalan kitanya hanya kita boleh menyediakan bekalan kita sendiri hantar harta kita boleh menunggu kita dalam kubur tapi nak bawa bekalan tak ada. Yang ada bawa bekalan, dak bawa kereta, gambar kereta, kertas tu cerita, cerita lain. Nah, itu orang mati lain dia bawa gambar-gambar, dia bawa bekalan. Kita kata tidak bagi pihak kita pada jemaah sekalian, kita mengatakan itulah yang kita bimbang. Jadi kita yakin dan percaya bahawa Allah Subhanahu Wa Taala akan beri kepada kita yang baik sebagaimana Allah Taala gambarkan di antara selain daripada kita tinggalkan anak-anak kita iaitulah kita juga kena banyak berdoa. Cuba kata kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla sebagaimana doa orang-orang yang soleh di antaranya doa Nabi Ibrahim Salam. Doa Nabi Ibrahim tanda ni. Ibu bapa ni dia suka. Kalau ada tip doa-doa yang boleh kita baca Kita usahakan selain daripada usaha yang zahir Kita juga usaha yang tersembunyi Iaitulah melalui doa kita Nabi Ibrahim AS Dalam surah As-Safat Dalam surah As-Safat Ayat 100 Surah As-Safat ayat 100 Di antara doanya Rabbi habli minas salihin Rabbi habli minas salihin kita buat Rabbi Habli Minas Salihin Tanda surah As-Safat Ayat 100 Rabbi, Ya wahai Tuhan aku Habli Minas Salihin Berilah anugerahkan kepada aku Sebahagian daripada kesalihan Maknanya kita nak Anak cucu kita tu Biar salih Jadi Alhamdulillah Doa Nabi Ibrahim Anak perhati dalam buku Kumpulan doa dia kata di antara ayah yang sangat prihatin Ibrahim Ayah yang prihatin Nabi Ibrahim kalau dia doa dia mesti doa kepada anak dia Rabbi ij'alni muqimassalah wa min zuriyati Ya Allah jadikan aku ni mendidikkan salat dan anak cucu aku Kita kalau kita doa masuk tak masuk anak cucu masuk kena masuk kan apa ni permohonan dia gitu tu mesti sebut Ya Allah jadikan aku anak cucuku, zuriatku orang yang soleh. Kalau mari bulan Ramadan, Allahumma atik. Ya Allah merdekakan aku, dua ibu bapa aku dan anak cucu. Mana kita ni dua dimensi. Minta belah atas, mak ayah kita, belah bawah, anak cucu cici kita ni, kita kena minta. Mana gaya Nabi Ibrahim dia akan minta untuk dia dan anak cucu. Rabbi habli minas salihin, Rabbi ja'alni muqima as min zuriyati wajnubni di antara doa Nabi Ibrahim wajnubni wa bani ya an na'budal asnam jauhkan aku dan anak cucu aku daripada sembah berhala mana Ibrahim ni dia minta doa nak jaga tauhid sekarang ni para jemaah sekalian kita sangat sangat menakutkan kita bila takut ni cabaran zaman dulu zaman kita ni dulu kalau anak duduk di rumah ibu bapa rasa tenang nah kalau tak ada pukul 6.30 bawa orang tai dah Buat rantai kayu pergi cari duk main bola ke, duk main main kerja-kerja ke main apa dalam kampung ke. Ah balik duk main tali air suruh balik nak maghrib. Dulu anak tak, ada di rumah, mak ayah cari. Sekarang ni kalau anak berkurung dalam rumah tak keluar-keluar, kunci pintu kita pula risau. Dia buat apa budak ni? Dia buat apa dalam dalam bilik senyap-senyap ni? Tak, main game ke? Dia main chat ke? Duk... Maknanya cabaran pendidikan zaman kita ni berbeza dengan zaman yang dulu sebab itulah ada setengah ahli ahli fikir dia kata adibu auladakum naklah kamu didik anak kamu mengikut zaman dia yang ikut zaman kamu dia kata kita kena didik anak mengikut zaman dia ahli pendidikan Islam kata pendidikan tak berubah cuma cara yang berubah cara berubah dulu kalau kita contohnya kita sebut tentang tauhid Budak-budak ni dengar apa dia boleh tahu dah. Mari zaman kita ni kita nak nak tunjukkan tauhid pada Allah Azza wa Jalla betapa hebatnya betapa agungnya Allah kita boleh tengok melalui gambar-gambar slide. Video-video kan? Sekarang ni banyak kan orang-orang putih ni pergi apa ni pergi cari dia panggil National Geographic apa benda cari benda-benda pelik-pelik boleh tunjuk pada anak kita Ini keagungan Allah Azza wa Jalla Ini keagungan Allah Ini kuasa Allah Supaya mereka lebih nampak Dikaitkan semua itu dengan Dengan kuasa Allah Azza wa Jalla Supaya kita tidak memikir oh, Macam mana nak tunjuk Jadi banyak benda Maka doa Nabi Ibrahim Wajnubni Wabani ya anna budal Jauhkan aku dan anak cucu aku Ini untuk jaga tauhid. Nak no, untuk jaga salat Rabbi ja'alni muqim as-salah wa min zuriyati Jaga salah Rabbi habli min as Kita nak anak yang salih Sehingga kan Nabi Ibrahim ini Dalam salawat Dikembarkan di antara Nabi SAW dengan Ibrahim Allahumma salli ala Muhammadin Wa ala Ali Muhammad Kama salli ta'ala Ibrahim Wa ala Ibrahim Kenapa dikembar dengan Ibrahim? Tak kembar dengan Musa, tak kembar dengan Nabi Nuh, Kenapa? Nah, itu dia kata Para ulama mengatakan Sebab Bila kita selawat kepada Ibrahim Dan keluarga Ibrahim Sebagaimana engkau selawat Selawat ke atas keluarga Nabi Sebagaimana keluarga Ibrahim Kata di para ulama mengkaji Dia kata Kalau kita nak banding orang ini dengan orang ini Bagaimana orang ini lebih hebat Adakah keluarga Ibrahim lebih hebat daripada keluarga Nabi Sallallahu alaihi wasallam Jawab dia bala benar sebab hebat mana keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ada lagi yang jadi nabi selepas daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hebatnya keluarga Ibrahim berapa ramai lagi selepas daripada Ibrahim anak cucu dia yang jadi nabi Ibrahim Ishak Yaqub Yusuf semuanya anak-anak Bani Israel itu mari daripada mana mari daripada sulalah Yaqub kita mengatakan sebab itulah kita bila kita selawat Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallai ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim jadi dia panggil ini ini dia panggil masalah keluarga baiklah para jemaah sekalian itu di antara perkara yang kita kena minta di antara doa lagi tanda tuan-tuan hari ini kita doa untuk anak cucu kita surah al-ahqaf Surah Al-Ahqaf ayat 15 Seorang ulama nama dia Abu Maksyar Dia pergi mengadu tentang anak dia ni tak dengar kata kerah pala Kepada Talha bin Mutarrif rahimahullah ta'ala Dia pergi jumpa Syekh Ya Syekh Talha Dia kata anak saya ni tak dengar Kalau zaman kita ni buat mari air sebotol Tak Ustaz, tiup sikit. Ha, jangan nak tiup jadi ya ni. Tiup, tiup. Lah, kita kata kita doa. Maka Syekh ni dia kata membaca doa ni, baca doa ni. Tulis surah Al-Aqaf ayat 15. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi zurriyati anak ni rabbi auzi'ni ah cerita cerita dua anak tu cerita nabi Sulaiman nabi Daud dua anak yang begitu hebat tapi ayat Quran ni ada doa di sini tengok wa aslih li fi zurriyati tengok dia. ya Allah perbaikkanlah untukku dalam keturunan zuriat aku jadi kita minta Allah Subhanahu taala baikkan keturunan kita jadikan kita ni orang yang soleh mudah-mudahan Allah Ta'ala boleh kumpulkan balik kita di atas dunia ni berkumpul dia di atas dunia dengan begitu apa ni begitu hebat dan yang besar lagi kita berkumpul di akhirat sama-sama kita duduk dalam syurga Allahumma kama jama'tana fi hadhihi dunia Ya Allah sebagaimana engkau kumpulkan kami di atas dunia ini kumpulkan balik kami dengan keturunan kami dengan zuriat kami di mana di akhirat Allahu akbar tengok ni di antara doa yang Allah Taala sebut cerita dalam Al-Quran iaitulah cerita tarbiyah Nabi Yaqub alaihi pada anak-anak dia tengok dalam ayat dia kata am kuntum syuhada iz Hadra yaqub al maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di ketika Nabi Yaqub nak mati dia panggil anak cucu dia ma ta'buduna min ba'di mu nak sembah apa lepas pada aku tak ada ini dipanggil ilmu pendidikan Tuan-tuan dan puan-puan sekarang ni kita dengan anak-anak kita, kita tanya ke tidak? Muduk di sini. Kamu duk belajar sunnah Nabi sallallahu dalam amalan, dalam dalam kira-kira kita ni. Puas hati ke tidak kita nak beramal? Kalau ayah tak ada esok, macam mana kehidupan kamu? Kita bimbang waktu ayah ada dengan belaka, waktu ayah tak ada, lompat ke sana sini. Kita mengatakan jangan. Jadi Nabi Yaqub izhadara Yaqubal maut dekat nak mati, dia nak tenangkan hati dia masih lagi dia tanya anak-anak dia bagaimana pendidikan kamu bagaimana pegangan kamu bagaimana kepahaman kamu kepada Islam kita mengatakan dalam masalah kehidupan kita berkeluarga para jemaah sekalian tak boleh je kita faham seorang agama kita seorang yang ikut sunnah anak-anak lain ikut dia lah. saya selalu kempen dia panggil satu kempen tajuk dia masuk syurga sekeluarga menarik tajuk ini tak? Kalau orang tanya kita, Pak Cik nak pergi syurga? Hei, tanya apa? Nah, semua kita nak pergi. Kalau tanya, nak pergi berapa orang? Berapa orang nak pergi? Semua keluarga. Nah, berapa orang nak pergi, nak pergi syurga? Semua. Angkat semua daripada ayah, mak, nenek, cucu, menantu, kau pergi belakang. Tapi wakil tanya soalan yang ketiga, Awal ni pakat celik mata. Dia kata, waktu pergi masjid, waktu pergi kuliah, Waktu kita dengan tazkirah berapa orang pergi? Ayuh seorang. Ini dia panggil tidak seimbang. Nak pergi surga sekeluarga. Waktu kita pergi masjid tak bawa. Waktu kita pergi masjid, waktu ada kuliah, ada ada ada, ada tazkirah, tak, tak hadir. Kita mengatakan itu tidak seimbang. Kalau nak semua kita bawa. Zaman kita hari ni alhamdulillah pada jemaah sekalian kalau tak sempatlah kita kata anak kita duduk jauh-jauh. Kita ada alat-alat media kita ada. Sekurang-kurangnya apa ha malam ni ada kuliah ada ceramah ada tazkirah semua anak-anak diminta dengar. Lepas pada habis kuliah siap kita tanya khabar apa Ustaz kata apa tadi? Faham ke tidak? Ini masalahnya dia mari kuliah. Bila balik rumah anak, -anak tanya isteri tanya bang ustaz cakap apa tadi? Oh kelakar ustaz. Ketawa daripada awal kuliah sampai habis. Habis ilmunya? Ah ha, semulalah pulaklah lah, ketawa begitu tak tahu apa. Tak. Kita satu lagi kita kita apa ni kata orang meja kuliah ni mulia tuan-tuan meja kuliah ni meja yang mulia untuk kita menerima ilmu kita mendapat maklumat tapi kalau mari duk cerita lah lah, lawak-lawak sikit-sikit hilang ngantuk boleh lah tapi kalau awal sampai akhir pun lawak je lah. atau buat mari cerita-cerita yang tak ada sumber yang sahih daripada hadis kita kata apa ni kalau kita nak cerita nak dengar nak tengok cerita baik tengok cerita kartun baik tengok cerita apa ni orang panggil cerita-cerita lawak je ini masjid mimbar meja pengkuliah masjid ni meja mulia untuk mendapat ilmu kita kata Alhamdulillah pada jemaah sekalian mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah SWT supaya apa yang kita tadabur dalam ayat wakana abu huma salihah ini menjadi amalan kita kita tingkatkan ibadat kita kita tingkatkan ketakwaan kita kalau betul-betul kita sayang kepada anak sebagaimana cerita Umar bin Aziz dia kata kalau anak aku soleh Allah Taala jaga dia jangan bimbang tapi kalau dia tak soleh Allah Taala akan beri bimbingan kepada mereka insyaallah mudah-mudahan sedikit tazkirah ataupun perbincangan kita ini ada manfaatnya kepada muslimin dan muslimat para jemaah sekalian aku la qauli hadza subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh